Abati Pulija. Abati Pulija. Janji semuanya juga janji aja. Abang janji masa belum kahwin dengan Lija dulu, abang takkan tinggalkan Lija. Susah, senang, suka, duka kita harungi bersama. Tapi nampak tak apa yang dah jadi sekarang ni? Abang tinggalkan Lija seorang-seorang. Lija yang kena tanggung semua ni tau bang. Abang betul-betul tak ada hati perut. Sampai hati abang buat Lija macam ni. Ni abang betul. Abang betul. Susah nak percaya. Kata-kata daripada seorang lelaki. Lelaki semua sama je. Mulut manis bagaikan madu. Tapi hampa du. Hampa du ni Lija dapat